Taman Etnobotani di Gua Musang, Kelantan akan dijadikan kawasan khas aktiviti sukan lasak. Usaha mewujudkan lokasi khas untuk sukan jenis itu dibuat ekoran sambutan memberangsangkan ketika menganjuran Rainforest Challenge RFC. Usaha mengembangkan lagi sukan lasak negeri itu menggerakkan Lembaga Kemajuan Kelantan Selatan Kesedar. Timbalan pengurusinya Dr. Aminuddin Yaakob kata Taman Etnobotani dipilih bagi mempromosikan jajahan Gua Musang yang mempunyai keunikan gua batu kapur selain keindahan flora dan fauna. Beliau optimis cadangan mewujudkan kawasan khusus untuk sukan lasak akan diterima baik seperti yang diterima ketika penganjuran RFC 2 tahun kebelakangan. Edisi kedua RFC yang melabuhkan tirainya hari ini disertai 450 peserta dari 25 buah negara.